Ramai yang tak tahu all female bands ni wujud sebenarnya. Ha, jadi hari ni My Campus Radio nak share 10 all female bands yang korang kena tahu and wajib dengar. Band number 10, Doll Skin. Band yang berasal dari US ni telah ditubuhkan pada 2013 dan diorang ni terdiri daripada 4 orang ahli. Lagu-lagu diorang adalah gabungan genre punk, metal, alternatif dan juga pop. Antara lagu terkenal diorang ialah Mark My Words pada Disember 2019 dan lagu ni berada di ranking yang ke-14 dalam list 25 Best Rock Alternative Songs 2019 oleh Billboard Magazine. Band nombor 9, The Court Tangers. Band yang berasal dari US ni telah ditubuhkan pada 2006 dan diorang ni mempunyai 3 orang ahli. Lagu-lagu diorang adalah gabungan genre punk rock, garage rock dan juga indie rock. Antara lagu terkenal diorang ialah Watch Your Back yang mempunyai 500,000 views di YouTube dan diorang pun dah rilis studio album ke-6 diorang yang bertajuk The Devil You Know pada tahun lepas. Wow, mesti best lagu diorang ni kan sebab dah banyak album yang diorang keluarkan tu. Band ke-8, Band Mid. Band yang berasal dari Jepun ni telah ditubuhkan pada 2013 dan diorang mempunyai 5 orang ahli. So, diorang menggabungkan lagu rock dengan imej mereka yang seperti pembantu rumah. Ha, bukan Amah Indonesia tau. Antara lagu terkenal diorang ialah Real Existence yang mempunyai 11 juta views kat YouTube dan diorang pernah menang award untuk Best Musical Act 2020 di New Awards. Band nombor 7, The Big Moon. Band yang berasal dari US ni ditubuhkan pada 2014 dan diorang ni mempunyai 4 orang ahli dalam band diorang. So, diorang ni banyak memainkan lagu yang bergenre indie rock. Antara lagu terkenal diorang ialah Your Light yang mempunyai 2.5 juta views di YouTube dan lagu tu berada di dalam album terbaru diorang yang bertajuk Walking Like We Do yang dikeluarkan pada awal tahun ni. So, korang boleh check out diorang ni dekat YouTube atau Spotify, okay? Band ke-6 ialah band Camp Cope. Band ni berasal dari Australia dan telah ditubuhkan pada 2015 and diorang ni ada 3 orang ahli dalam diorang punya band. So, lagu-lagu diorang adalah gabungan seperti alternative rock dan juga indie rock. Antara lagu terkenal diorang ialah The Opener dan diorang pernah berada dalam list The 15 Australian Female Artist Changing The Game Right Now oleh Happy Mac TV. Band nombor 5, Lost Beaches. Band yang berasal dari US ni telah ditubuhkan pada 2017 dan diorang ada 5 orang ahli. Diorang describe lagu diorang sebagai instrumental psychedelic sunshine cumbia, iaitu diorang memainkan gaya lagu seperti Latin style. Antara lagu terkenal diorang ialah Pista iaitu Great Start dan lagu ni dah meraih banyak perhatian di negara US, UK dan Uruguay. Band ke-4, Chai. Band yang berasal dari Jepun ni ditubuhkan pada 2012 dan diorang ni ada 4 orang ahli. Identiti diorang ni sebagai band yang cute atau dipanggil sebagai kawaii di Jepun dan diorang ekspreskan kecomelan diorang melalui lagu-lagu punk diorang. Antara lagu yang terkenal diorang ialah Neo yang mempunyai 3.3 juta views di YouTube pada tahun 2019. And diorang dah pernah buat worldwide tour yang pertama diorang di Jepun. Wow! Band ke-3, X-Hex. Band yang berasal dari US ni telah ditubuhkan pada 2013 dan ada 3 orang ahli dalam band diorang. Lagu-lagu diorang adalah gabungan yang bergenre indie rock, punk, garage rock dan juga rock and roll. Antara lagu terkenal diorang ialah Don't Wanna Lose dan diorang dah keluarkan album kedua diorang yang bertajuk It's Real pada 2019 di Merge Record. Band kedua, Dream Wife.
Band yang berasal dari UK ni telah ditubuhkan pada 2016 dan diorang ni ada 3 orang ahli. Antara lagu terkenal diorang ialah So When You Gonna, dan lagu tu ada dalam album diorang yang akan rilis pada bulan Julai ni. Ha, jom kita sama-sama tunggu bulan depan, okey? Nombor 1, Heinz. Band yang berasal dari Spain ni telah ditubuhkan pada tahun 2011 dan diorang ni ada 4 orang ahli. Lagu-lagu diorang ni adalah gabungan genre indie rock, garage rock dan juga garage pop. Antara lagu famous diorang ialah Chilli Town, dan baru-baru ni diorang keluarkan studio album ketiga diorang yang bertajuk The Prettiest Curse, dan diorang dapat rating yang baik untuk album baru diorang tu. So, mana satu all female bands yang korang tahu and korang rasa best? Boleh komen dekat bawah. Jadi itu saja perkongsian daripada kami My Campus Radio. Jom berubah bersama.